بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على امور الدنيا والدين والصلاه والسلام على المبعوث رحمه للعالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله Wa ala alihi wa sahbihi Wa man sar ala nahjihi Wa ahtada bi Wa stanna bi sunnati layumiddin Amma ba'du Muslimin dan muslimat para jemaah Para pencinta ilmu, pencinta Al-Quran Pencinta sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh <tuh> Alhamdulillah pada pagi ini 26 Syakban 44 Bersamaan dengan 19.3.23 Kita teruskan pengajian kita dalam tafsir suratul jin Tafsir surah al-jin Surah yang ke-72 Juzuk yang ke-29 Juzuk yang ke-29 Ayat yang kita akan baca bermula ayat 14. 14 15 16 17. Dalam ayat-ayat yang kita akan baca ni insya-Allah kita akan dapati cerita jin yang beriman dijanjikan oleh Allah Azza wa syurga sama seperti manusia dan Allah Ta'ala juga akan beri kepada mereka nikmat di atas dunia ini kemudian orang yang tinggal tidak menerima Islam tidak mengikut Al-Quran orang ini akan diazab akan diseksa oleh Allah Azza wa Jalla mari kita mula dengan bacaan ayat kemudian kita pergi kepada tafsir bagi pelajar yang ada tafsir pimpinan muka surat 1303 eh, pimpinan Jawi. A'udhu billahi sami'il alim min al shaytanir rajim, wa anna minna al muslimun wa minna al qasitun. فمن اسلم فاولئك تحروا رشدا واما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا وان لو استقاموا على الطريقه لاسقيناهم ماء غدقا لنفتنهم فيه ومن يعرض عن ذكر ربه يسلكه عذابا صعدا Balik kita kepada ayat 14 Kita tengok kepada huraiannya Terjemahan dan huraian Dan bahawa sesungguhnya wa anna minnal muslimun dengan bahadan bahawa sesungguhnya dengan datangnya al-Quran nyatalah ada di antara kita golongan yang beragama Islam wa minnal qasitun dan di antara kita dan ada pula golongan yang kufur derhaka dengan menyeleweng dari jalan yang benar jadi dua, manusia ini sama ada dia ikut Islam atau ikut kafir. Faman aslama fa ulaika taharraw Dengan beriman dan taat maka mereka lah golongan yang bersungguh-sungguh mencari dan menurut jalan yang benar. Ini khilaf ulama ni. yang ini wa anna minnal muslimun itu masih lagi di kalangan kata-kata jin. Wa anna minnal muslimun almuti'un lillah. Ada di kalangan kami jin ni mereka yang Islam dan taat kepada Allah azza wa jalla. As-sairuna ala al mustaqim Yang berjalan mengikut landasan Islam Wa minna al-qasitun Dia beza di antara al-qasitu wal-muqsitun Beza dua itu. Kalau kata al-qasitun bermakna al-jairun Orang yang jahat Al-adiluna an-tariqil haqqil qawim Yang lari daripada jalan yang benar Qala al-Qurtubi rahimahullah ay wa بعد استماع istima'il مختلفون. Ha, jin kata. Ini kata-kata jin. Jin kata kami selepas dengar Al-Quran, selepas terima Al-Quran, dengar Al-Quran apa jadi? Hmm. Jadi apa wah? Mukhtalifun berbeza. Faminna man aslama wa minna man kafara ada di kalangan kami yang Islam dan ada yang terus dengan kufur. Maknanya dah mula terbahagi dua jin lepas dengar Quran. Kemudian di akhir ayat di, di si apa ni separuh yang kedua ayat faman aslama faulaika taharru rashada. Siapa dia Islam, merekalah orang yang mencari jalan yang benar. Ayyuha man aslama lillahi ta'ala bit-tauhid. Siapa di Islam ikut kepada Allah Ta'ala dengan tauhid, wa khada'a lahu bit-ta'ah dan tunduk kepada Allah Ta'ala dengan melakukan ketaatan, faulaikal ladina tawakhaw wa qasadu al-haqqa was-sawab. Mereka lah orang yang mencari kebenaran, mencari yang hak dan yang benar. Wasalaku tariqahu al-musila ilal jannah Mereka telah melalui jalan-jalan yang menyampaikan ke syurga ha, Faman aslama Anda belajar. <coughs> yang tadi Wa anna wa anna tadi Itu kata-kata jin Yang ni ada kata siapa? Siapa yang beri jaminan bagi orang Islam? Siapa? Jadi di sini para ulama berbeza Muqatil, Makki dan lain-lain mengatakan hadza min kalamil jin. Dia kata ini masih lagi dalam kata-kata jin. Jin ni cepat faham dia. Dia dia boleh mengeluarkan kata-kata seperti itu. Maknanya kalau orang Islam inilah kelebihan dia. La tapi pandangan yang kedua, pandangan Ibnu Athiyah, Ibnu Ashur dan lain-lain ulama tafsir dikatakan hadza min kalamillahi azza wa jalla la min kalamil jin. Ini faman aslama sebab ini janji. Ini janji siapa di Islam mereka lah yang mencari jalan kebenaran. Ha, tapi ulama pandangan yang pertama tadi pun tak salah. Dia kata mungkin masih lagi dalam kalangan jin. Jin kata ada di kalangan kami yang Islam, ada di kalangan kami yang kufur. Tapi siapa dia Islam, mereka akan dapat jalan yang benar. Ini jin faham daripada apa yang dia belajar daripada Al-Quran itu menunjukkan bahawa tingginya uh, pemikiran jin bila dia sudah Islam. Uh, dia jadi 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 makhluk yang cerdik, makhluk yang pintar, makhluk yang tahu membuat penilaian setelah apa? setelah dia masuk Islam. Allahu akbar. Nah, jadi kita nampak di situ itu di antara kelebihan uh, mereka yang beriman dengan mereka yang tidak beriman. Ha. Kemudian dia hurai balik pula. Jadi dua pandangan lah sini. Sama ada min kalam min jin atau min kalam. Semua ni, Quran semuanya kalam Allah. Cuma cerita itu, adakah Allah Ta'ala cerita kata-kata jin ataupun telqai, bukan Tuhan cerita, Tuhan bagi hukum. Siapa dia yang Islam, mereka akan dapat kelebihan yang begitu hebat. Baik, kita berpindah ke ayat 15 wa ammal qasitun dan adapun orang-orang yang menyeleweng dari jalan yang benar. Ha nah, dengar pelajar. Qasitun al-muqsitun berbeza sangat-sangat bunyi tu tu Melaka tapi makna dia lain. <coughs> Tengok ni kata wa amma al-qasitun adapun orang-orang yang menyeleweng ai al-ja'iruna al-islam orang yang keluar menyeleweng daripada jalan Islam al adiluna billahi ghairahu orang yang sembah kan orang yang buat syirik kepada Allah taala fakanu dan li jahannam mereka akan jadi bahan bakar neraka jahannam tatawaqqadu bihim api neraka itu nyala dengan mereka wallahu akbar nauzubillahi jazaan ala a'malihim sebagai balasan kepada amalan buruk mereka Baik para pelajar sekalian. Ayat ini ditafsir dengan ayat tanda. Ditafsir dengan ayat surah Al-Anbiya ayat 98. Surah Al-Anbiya ayat 98. Innakum wama ta'buduna min duni hasabu jahannam antum laha waridun kamu dan semua bahan yang kamu sembah lain daripada Allah Taala itu yang kamu syirik itu menjadi bahan bakar neraka jahanam yang kamu akan masuk ke dalamnya wal iaz billah. Jadi gini ini ini terjemahan ini mana tafsir ayat. Baik. <tuh> maknanya itu jelas penjelasan bagi orang yang menyeleweh telah diberi kata putus mereka akan jadi bahan bakar api neraka na'uz Kemudian kita berpindah kepada ayat 16. Wa allaw istaqamu 'ala tariqatina asqainahum ma'an ghadqa. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diwahyukan menerangkan lagi. Mana Nabi terima lagi wahyu daripada Allah menerangkan percakapan dialog jin ni, cerita jin dan bahawa sesungguhnya kalaulah mereka manusia dan jin itu berjalan betul di atas jalan Islam sudah tentu kami akan memberikan mereka sebab-sebab sebab apa? sebab yang mem mem membawa kemewahan terutama menurunkan hujan lebat kepada mereka <coughs> jadi di sini ada dua huraian ada huraian dua huraian tengok huraian yang pertama sudah bagi ulama tafsir dia kata walau wal, wa allaw istaqamu ala tariqati Ay wala wa adal zalimu ila tariq as Kalau orang yang zalim, orang kafir, orang yang syirik tadi tinggalkan syirik, berjalan ikut jalan yang betul, ikut Islam, ikut jalan Allah, ikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam wastaqamu ala tariqil haqqi. Mereka istiqamah dengan jalan yang benar ini apa dia dapat? Ha, itu yang pertama manung orang yang telah meninggalkan syirik, meninggalkan kufur, meninggalkan uh, perkara yang tidak baik, beriman kepada Allah Azza wa Jalla, mengikut jalan Islam, maka Allah janji akan beri kepada mereka la asqainahum ma'an katsiran ghaziran aziman naf'i. Kami akan curahkan ke atas mereka air hujan yang membawa hujan lebat yang membawa manfaat, bukan hujan banjir, hujan banjir bala ini wujud manfaat Nukasir bihir rizq subur pokok-pokok banyak rezeki wa nuzayyinu bihil ard pokok itu menjadi perhiasan kepada bumi hijau comel berbunga-bunga pula dia nurridu bihil aish maka hidup jadi senang jadi comel jadi baik ini tafsir yang pertama tafsir yang pertama siapa dia istiqamah Siapa dia ikut hidayah. Siapa ikut petunjuk. Maka mereka akan dapat kelebihan yang tersebut. Yang disebut oleh Allah Azza wa Jalla. Ya, tengok tadi. Ayat. Uh, Suratul A'raf. Tanda pelajar. Suratul A'raf. Ayat 96. Allah janji. Walau anna ahlal qura amanu wattaqaw la fatahna 'alayhim barakatim minas sama'i wal ard walau an ahlal qura kalau penduduk sebuah negeri beriman bertakwa ikut syariat Allah azza wa jalla kami akan buka ke atas mereka berkat keberkatan daripada langit maknanya hujan turun bawa rahmat jadi sekarang ni hujan banyak tapi jadi banjir Banjir kilat sana sini sana sini. Ataupun hujan turun tak jadi banjir tapi tak ada air kita. Allahu <San> <San> akbar. Hujan turun lebat ya Allah Tuhan. Balik-balik ke -balik rumah buka paip tak ada air. Kita kata Allah hantar mari air kamu buang ke longkang. Kamu tunggu syarikat air hantar mari tak berjadi. Ha. Kadang-kadang air ada. Tapi boleh buat teh. Teh susu kata orang. Ataupun memang kering tak ada air Ini ujian Allah Azza wa Jalla Kita bukan nak membela syarikat air Tapi nak ceritanya bahawa Hasil daripada perbuatan kita lah Terjadinya perkara-perkara yang Allah Ta'ala nak uji kita Itu pandangan yang pertama Pandangan yang pertama Ayat ini menafsirkan ayat ini Kalau kamu baik Allah bukakan pintu berkat daripada langit Waqilah Tulis Pandangan yang kedua Wa alla wistaqamu ala tariqati Kalau kamu hei puak kapi Puak-puak tak dengar kata Puak-puak kerah kepala Istiqamah kamu Tetap pendirian kamu Ala tariqatil al kufri wa dalalah Kamu kekal dengan kekufuran kamu Dengan sesak kamu Istiqamu ala tariqati Mana kamu ni ketak pendirian Dengan syirik Dengan kufur la asqainahum ma an ay la ausana alaihimur rizqa istidraj. mana Tuhan bagi mewah untuk apa dia panggil istidraj apa dia istidraj linaftinahum fi kami nak uji mereka makin tak sedar dia panggil istidraj tulis ni pelajar istidraj maknanya Allah beri kemewahan ia menyebabkan mereka makin angkuh, makin sombong, makin jauh daripada Allah. Dia ingat kemewahan itu kerana teknologi yang dia ada. Jadi ada dua tafsir. Maknanya sekarang ini kita tengok, negara-negara yang kufur, perlembagaannya syirik, pemimpinnya musyrik, tapi negara dia maju. Negara dia maju, teknologinya hebat. Orang cakap lalu, kalau sebut teknologi, Jepun. Contohlah. Tapi puak buat dia sendiri. Berapa orang yang ada kosong kosong berapa 6% je. Orang Jepun ori yang masuk Islam. Ha, bilangnya peratus yang ada. Habis kenapa mereka maju? Dia panggil istidraj. Istidraj maknanya Allah bagi kemewahan mereka makin angkuh, makin sombong, makin tak sedar. Nah, kita kena ingatlah. Kita hari ni pun Kalau kita dapat kemewahan Kekayaan Kemenangan Kekuasaan contohnya Bila kita berkuasa Kita lupa kepada perjuangan kita Dulu kita berjuang Nak mencari apa ni Kebaikan, keamanan Macam-macam yang kita Janji yang kita laungkan Tiba-tiba kita bila kita boleh kuasa kita campak di bawah kaki kita semua janji-janji. Kita mengatakan sabar. Ini dibimbangi Allah Taala istidraj bagi pada mereka kemenangan untuk mereka tunjukkan tembelang sebenar siapa kami, siapa aku yang kami sanjung yang kami puja sebelum daripada ini. Hati-hati. Kerana itulah kata orang bila Tuhan nak jatuh daripada bawah rendah. Tapi naik tinggi jatuh lagi berat. Jadi kita ada dua dua huraian di sini. Ada huraian siapa dia istiqamah Allah Taala beri kebaikan. Siapa kekal dengan kufur, dengan syirik, dengan angkuh, dengan takabur, Allah beri juga kemewahan tetapi dalam bab istidraj bukan bab nikmat yang diredai oleh Allah Azza wa Jalla. Maknanya bukan semua orang yang dapat kekuasaan, dapat kekayaan itu nikmat. Kadang-kadang disalahgunakan kekayaan yang ada itu untuk menunjukkan keangkuhan, menunjukkan kesombongan dan tidak kurang juga menunjukkan kebodohan. Wallahu a'lam. Ya, maka di sini maka kata di para ulama ha wa waqala ar-rasani rasani pindah nukil daripada waqala muqatilun wa jumhurul mufassiri mana majoriti ulama tafsir kata hadza ikhbarun an ahli makkah Asal ayat ni cerita orang Mekah. Eh, orang Mekah. Kalau mu istiqamah ikut Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamu akan senang. Tapi kalau kamu tertak dengan kekupuran kamu pun mungkin kamu senang. Tapi senang itu untuk apa? Untuk diuji oleh Allah Azza wa Jalla. Ha. Jadi kalau bagi orang yang tafsir yang pertama ayat tengok ayat berikutnya linaftinahum <Sulis> <Sulis> untuk apa kami nak uji kamu? Untuk apa kami nak uji? Jadi supaya kami nak tengok kamu syukur ke tidak. Ini untuk siapa? Untuk orang beriman. Wa alasani bagi makna yang kedua, kalau kamu tetap dengan kekufuran kamu, ay wa alla istaqamu ala tariqatihim fil kufri la wasa'na alaihim. Kami beri kepada mereka kemewahan untuk apa? Linuqihum fil fitnah supaya mereka teruji, teruja uh, apa ni takabur dengan nikmat yang dia ada. Seolah-olah macam nikmat Tuhan bagi ni satu kebenaran, suatu peristiharan ataupun suatu pengiktirafan bahawa mereka termasuk di kalangan orang yang benar. Kita kata tidak. Jadi banyak ayat-ayat yang Allah Taala sebut tentang istiqamah. Nah, Alhamdulillah para jemaah, para pelajar jangan lupa tuan-tuan dapatkan risalah satu risalah tajuk yang kita keluar tajuk dia istiqamah. Selepas menunaikan ibadat yang besar, selepas Ramadan bagaimana kita nak istiqamah? Selepas balik haji, balik umrah bagaimana nak istiqamah? Ini risalah ni bagus. Ini boleh dapat dengan admin kita tajuk dia istiqamah dengan doa-doanya dan panduannya. Mudah-mudahan tuan-tuan dan puan-puan mendapat manfaat daripada risalah yang kecil ini. Jadi para jemaah sekalian. Wa Sufyan bin Abdullah Ats-Saqafi Sufyan Ats-Saqafi radhiyallahu anhu dia mari jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam dia tanya ya Rasulullah qul li fil islami qawlan la as'alu anhu ba'dak Rasulullah ajak kepada saya dalam Islam ini suatu perkataan saya tak payah tanya orang lain dah maka faham selalu boleh boleh beramal dengan dia Kat Nabi ajar dua patah Qul aman billah Fastaqim Mengaku Aku beriman pada Allah Kamu dia mau tetap pendirian di atas iman Ikut eh, Apa ni Ajaran Islam Berdasarkan pada iman yang kamu pegang itu Alhamdulillah Hadis ini rawahu muslim Rawahu muslim Maka kata di Linaftinahum fih Tengok ayat Yang ayat yang ke-17 linaftinahum fi pemberan yang demikian ya mana kalau kita tafsir yang pertama setelah orang ini istiqamah iman Allah Taala bagi beri apa ni beri, beri, beri uh, nikmat pada dia linaftinahum fi kami nak tengok mereka syukur atau tidak ataupun kalau tafsir yang kedua orang kafir diberi nikmat Allah nak uji mereka dan menzahirkan bawaan dan keadaan mereka dalam menikmati apa yang kami berikan itu adakah mereka syukur dan tetap betul menurut Islam ataupun mereka kufur bertambah kufur wal iaz billah kita minta perlindungan Allah Taala daripada kumpulan yang kedua jadi tengok ni ayat kata linakhtib linakhtabirhum kami nak uji kepada mereka dengan apa rezeki yang kami beri. Kami luahkan rezeki untuk nampak siapa di kalangan mereka kamu yang syukur, siapa yang kamu duduk di atas hidayah dan siapa yang lompat duduk di atas riwayah. Riwayah ni mana kesesatan? Kita kata nauzubillahi minal khuzlan. Kita minta pelindung Allah Taala daripada ditinggalkan begitu saja. Ha. Dalam surah Al-Anbiya Surah Al-Anbiya ayat 35 Allah kata wanablukum bish-sharr wal khairi fitnah. Ha wanablukum bish wal khairi fitnah. Jadi kami uji kamu dengan kesusahan dengan kebaikan sebagai satu ujian. Ya. Fitnah. Tuhan nak tengok siapa <coughs> di kalangan kamu yang syukur atau yang makin takabur wal 'iyazb. Dalam ayat lain Tuhan kata wabalaunahum bilhasanati wassayiat la'allahum yarji'un Kami uji manusia ni hasanat dengan benda baik wassayiat dengan benda buruk mudah-mudahan mereka kembali kepada Allah Azza wa Jalla. <coughs> ini ayat-ayat yang menunjukkan tentang ujian. Wa an amri kita ambil satu hadis ujian. Wa an amr Ibni Auf Al-Badri radhiyallahu anhu Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qaal Nabi kita bersabda satu hari Nabi keluar nak main subuh tengok ramai orang di masjid dengar cerita ni Ramai Nabi tersenyum Sebab apa ramai sebab semalam harta zakat projek baru sampai daripada luar daripada Bahrain Sampar kat masjid Hari ni penuh masjid nah, Orang okay, duduk tunggu Kok-kok ada bahagian Nabi tengok Nabi senyum Nabi kata La'alakum tasma'un boleh jadi kamu ni dah dengar harta yang baru sampai itu. Kamu pun ramai hari ini. Nabi bersumpah. Wallahi mal faqra alaikum. Nabi bersumpah. Wallahi aku tak bimbang kamu ditimpa dengan kefakiran. Walakin ni aksha antum sata alikumud dunia kama bosetat ala mengkana kablakum. Aku bimbang nanti. Kamu akan senang. Allah Taala buka pintu dunia ni kepada kamu. Pergi berperang dapat harta ganimah banyak. Ha, fatana fasuha kama tanafasuha. Kamu akan berlomba-lomba mencari harta, mencari harta, mencari harta. Wa tuhlikakum kama ahlakathum. Harta itu akan membinasakan kamu sebagaimana umat dahulu telah binasa dengan sebab harta. Allahu akbar. Hadis rawahul Bukhari wa Muslim. Hati-hati dengan ujian. Sebab anda tengok sebahagian daripada anak-anak muda sekarang, tak kiralah yang berpendidikan mana pun. Kau mengaji di tanah haram ke, mengaji di tanah haram ke, ada mengaji di mana sahaja di atas dunia, dalam negara luar negara, kalau dah terjebak dengan skim-skim cepat, tidaklah cepat kaya tu, skema dia panggil. Skim-skim jual boleh jadi kaya ni. Jadi ejen tu ejen ni. Kita nampak mereka ke situlah hala tuju dia. Tu bersatu alaikum dunia. Akhirnya duk tengok dia punya uh, apa ni salary. Ni allowance gaji. Uh, bulan yang dapat berapa. Tayang tu ibu sebut. Oh, bulan ni boleh sepuluh ribu. Boleh ni. Jadi nampak macam dah mula tak sedar. Dakwah-dakwah mula terpinggir. Kan? yang adanya baju kot comel-comel. Berkilak-kilak dapat award. Dapat dia punya hadiah tu hadiah ni jadi kita kadang-kadang kita terlupa kepada beberapa syubhat dalam skim yang kita kempen tu banyak lagi syubhat-syubhat kalau orang yang warak-warak dia tak akan ambil tak akan jadi benda tu orang yang terpaksa mereka ambil jadi kita mengatakan ini juga tub sata alaikum dunia jual barang pun sama juga kadang-kadang kita tengok orang ni masya Allah hafizul Quran tapi dia hejin jual barang duduk jual barang ke orang kafir tu macam tak ada bagi orang Islam yang boleh kita jual yang menyamai. Sama ya. Yeah. Nah, kalau setakat nak jual sabun tu orang Islam buat pun ada. Hak dalam negeri pun ada tapi pergi jual juga hak kafe sebab apa? Sebab pulangan sudah ada. Ini dia panggil hati-hati adik-adik anak-anak yang terjebak dengan jual-jual direct selling, yang jual dengan ejen-ejen, saya tak sebut nama syarikat, nanti disamai oleh orang habis masa aku tak nak mengajar, kau turun naik mahkamah. Tapi hati-hati dengan dengan yang kita ada, sebab kita kena perhati perhalusi apakah syubhat apakah perkara yang berkait dengan apa yang kita buat nabi kata mal faqra aksal aku tak bimbang kamu fakir aku bimbang Allah taala buka kepada pintu dunia yang menyebabkan kamu hanyut kamu makin apa sama juga orang yang dibuka pintu-pintu kekuasaan pun nampak ada kesombongan ada keangkuhan lupa kawan lupa perjanjian lupa segala-galanya sebab apa sebab saya sekarang ni sudah ada dibuka pintu-pintu kedudukan yang Allah nak uji kita. Wal'iyazubillah. Kita banyak berdoa. Allahumma inna na'udzubika min khuzlan. Kita minta Allah Ta'ala jangan tinggalkan kita. Jangan biarkan kita begini. Berilah hidayah. Berilah pertunjuk. Berilah apa ni, bimbingan. Supaya kita tetap istiqamah. Di atas landasannya diradai oleh Allah. Anzawajalam. Baik. Kita habiskan ayat kita ni. Hadis ini kita dah sebut tadi dalam Bukhari. Wa man yu'rid 'an zikri rabbih yasluk yaslukhu 'adaban sa'ada. Dan ingatlah. Sesiapa yang berpaling dari mengingati Tuhannya tidak bersyukur dan tidak tetap di atas jalan Islam, tidak lagi memperjuangkan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam hanyut dengan penampilan hanyut dengan kesombongan hanyut dengan macam-macam kehanyutan naudzubillah ha? jadi orang yang tidak syukur maka Tuhan akan masuknya ke dalam azab neraka yang memuncak beratnya wal iazubillah jadi di sini tengok nota di bawah dia kata limpahan nikmat dari Tuhan yang maha pemurah pada seorang mewajibkan orang itu untuk melipatkan gandakan ibadat dan syukur. Kerana tiap-tiap satu nikmat yang datang kepada manusia berkehendakkan orang itu bersyukur kepada Tuhan pengurniya yang mengurniakannya. ada setengah orang yang disebut sang. Saya tak suka saya sendiri. Walaupun kita tidak tinggi mengaji bahasa serah, dia kata sang pencipta. Kita teringat kalau zaman budak aku duk baca buku dulu, sang kancil, sang sang. Tak. jadi jadi kita buat kata-kata kepada Tuhan sang. Ah. Bahasa kepada sang pencipta, sang pemberi rezeki. Kenapa duduk sang-sang kepada Tuhan? Katalah Allah pencipta. Sebut nama Allah boleh pahala. Allah pemberi rezeki. Duduk sang pemberi rezeki. Ini pandangan peribadi. Saya tak akan guna sang uh, dalam ucapan kita, dalam tulisan kita insya-Allah. Jadi kita tak suka main sang-sang. Sang pencipta apa sang pencipta? Allah pencipta mu sebut nama Allah mulia kita sebut nama Allah mulia ha, jadi baik balik maka kita kata apa ha? berkendakkan orang itu bersyukur kepada Allah yang mengunia bukan sang Allah yang menguniakannya kalau tidak nikmat itu akan menjadi bala bencana ha, jadi keterangan lanjut lihat ayat 7 surah Ibrahim ha. Jadi itu dia kata penjelasannya. Kemudian Allah SWT sebut kepada kita Tamalah Baiklah. Itu <coughs> cuma ulama berbeza tentang apa dia zikri rabbi. Zikri itu. Ai wa man yu'rid anil Quran. Ha, tulis. Pendapat yang pertama kata zikru rabbi yakni Quran. Siapa dia lari daripada Quran, tidak belajar Quran, tak ikut Quran, tak beramal dengan Quran, yu Allahu azaban shadidan syaqan la yutiquhu dia akan dicampak dalam neraka wal ayaz billah ini kita bimbang hari ini kita takut kan ha jadi uh, kita bimbang takut kita lari daripada al-quranul Al karim bimbang ada ulama kata tauhid Zikr rabbihi gimana tauhid ada kata tak beriman semua tu boleh pakai semua lah ha jadi bagi orang yang lari daripada quran lari daripada tauhid lari daripada landasannya benar mereka mereka akan disebut ha akan disebut akan di apa ni di, disumbak ke dalam raka wal billah baiklah para pelajar sekalian tamatlah huraian ayat kita kita akan berpindah kepada al fawaid akan berpindah kepada mencari lima faedah daripada ayat yang kita baca ini insya-Allah lima faedah daripada ayat yang kita baca. Al-Fa'idatul Ula. Fa'idah yang pertama. Tengok pelajar. Fa'idah yang pertama. Wa anna minnal muslimun wa minal qasitun fa man aslama fa taharraw rashada. Jadi di sini ayat Ayat ini ulama tadabbur kata fihi Anna man amana billah siapa dia beriman kepada Allah faqad tawakha sababan najah dialah yang mencari sebab keselamatan wama yahsulu bihi thawab dan mereka akan meraih pahala yang banyak li annar rasyada sababun zalik nah, jadi rasyada sebab-sebab nak jadi rasyad iaitu beriman kepada Allah azza wajalla siapa dia beriman dia akan rasyad satu faedah yang dalam ayat yang sama lagi faedah yang pertama juga anna mu'mini al jin fil jannah orang mukmin manusia dan juga jin yang beriman Allah akan masukkan mereka ke dalam syurga Ar-Rashada, Rashada dengan mana Al-Huda wal-Falah Petunjuk dan kebahagiaan Wahuwa alladhi yahdi al-Quran Inilah petunjuk Al-Quran Siapa dia tak masuk dalam syurga Dia tak mendapat Rashad La <tunjuk dan> balam yahsulilahu minar rashad illa mujarad Mujarad Maknanya ada orang yang tahu syurga Tapi tak boleh masuk dia, dia dia tahu maklumatnya tak apa kita nak nak tahu syurga beraman kerana Allah azza wajalla dan kita masuk dalam syurga itu yang yang itulah yang utama yang utama yang patut kita buat ha jangan duduk main mudah-mudah ha, buah besar gitu tak boleh itu yang pertama faedah yang kedua al faedatus thaniyah faedah yang kedua wa ammal qasitun Fakanu li jahannam hataba Sapa dia jahat Menyeleweng daripada jalan yang benar Maka dia akan disumbat ke dalam raka Ini ayat ini Menunjukkan kepada kita Soal Lima zakara Iqabal qasitin Kenapa Allah Ta'ala sebut Balasan kepada orang yang menyeleweng tapi dia tak sebut pahala orang mukmin. Kenapa? Ha, al-jawab. Tulis jawapan. Al-jawab bal zakara mukminin. Allah Taala sebut dah pahala orang mukmin. Dalam ayat mana? Taharru rashada. Mereka telah mencari jalan petunjuk. Ai tawakhaw rashadan aziman. mereka telah mencari jalan yang petunjuk yang tak akan sampai ke jalan ini tak sampai kepada hakikat petunjuk kecuali melalui jalan Allah wa mislu hadza semua orang yang mencari jalan Allah taala melalui Quran melalui hadis melalui sunnah semuanya akan beri pahala diberi pahala oleh Allah azza wajalla kalau tak sebut pun tak ada masalah ha, kalau tak sebut pun tak apa sebab pahala tu datang sebab itu dalam bab pahala ni kita tak sedut memikir banyak yang kita nak fikirnya macam mana kita nak buat biar dapat pahala Nah, ni kita tak ada sibuk nak bagi pahala. Pahala kita dapat pula nak bagi korang orang. Jadi ayat ini juga menunjukkan kepada anna kafiral jin finnar hak kumpul di kalangan ji masuk neraka ka kafiril insi seperti puak kafir manusia. Kafir manusia masuk neraka, kafir ji masuk neraka tidak? Jawabnya masuk. Ha. Isu yang ketiga, isu yang ketiga ni sebenarnya berulang. Tapi tak apa oleh kerana dalam kitab ni sebut saya sebut sekali lagi supaya pelajar lebih mantap, lebih ingat, lebih kuat. Ayat ni menunjukkan ayat yang sama tapi faedah yang ketiga. Boleh. Soal al jin makhluquna minan nar. Jin itu dijadi daripada api. Fa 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 kaifa Kenapa dia pula jadi jadi bahan bakar api? Dia api jadi bahan bakar api. Kenapa? Wa kaifa yu'azzabu nabiha bagaimana mereka nak diazabkan dengan dia. Baru ni kita ulang dah sekali. Jadi para pelajar boleh ingat, mudah ingat. Hmm. Jawab dia nya annahum <coughs> wa in khuliqu minan nar memang asal asal punca kejadian makhluk jin ni daripada api. Tapi dia sudah jadi makhluk lain dah sekarang sudah jadi makhluk lain dah sekarang sama seperti manusia Asal kita tu Adam kita daripada tanah tapi kita sekarang ni tak ada tanah dah cuma sumber sumber air mani itu asalnya daripada tanah sumber air mani daripada tanah makan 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 makanan memang daripada tanah susu daripada tanah semua daripada tanah jadilah pati mani akhirnya mani itu bercantum dengan ibu dengan ayah mak dengan ayah maka dia keluarlah baby jadi bukan-bukan makna kita ni tanah. Kalau kata tanah tu awak lah. Kita jadi manusia. Satu. Itu satu jawapan. Sama lah dengan api tadi pun. Api pun dah dah, dah jadi bagian yang sudah berubah. Itu jawapan yang pertama. Yang kedua. Wa aydan fa'innan nar yakunu ba'duha aqwa min Api pun dia ada peringkat juga. Nah, macam kita api, bakar api tu. Fal aqwa ala al adha'af. Jadi sama juga dengan besi. Yang yang potong besi sekarang ni besi. Padahal dia besi juga. Yang potong besi itu besi. Yang potong apa ni api bakar api tu dengan api, maka kita tak ada kata sebab itulah kata orang layaful hadid ila hadid tak boleh potong besi kecuali besi. Tak boleh potong kayu kecuali dengan kayu juga. Kita ni pun, orang Islam tidak akan menghinakan orang kita kecuali orang kita. Bila orang Islam pergi berkawan dengan orang yang bukan Islam Dia jadi liberal molek Lepas tu dia hentam kawan dia sendiri Kita kata itulah bala ujian Maknanya kayu potong kayu Besi potong besi Orang Islam, anak orang Islam Sebahagiannya potong sama-sama anak Islam Dengan sebab berbezanya Cita rasa, berbezanya kedudukan Dan macam-macam lagi Contoh lalu Maka Jadi hari itu anak dah buat cerita Tentang seorang budak mari tanya Tok Syekh dia cerita ni tanya Ingat lagi tak? Ingat lagi. Kisah yang pelajar ni dia mari tanya tok guru dia. Dia kata kita ni mari daripada tanah. Memang ayat mana cerita jin, jin daripada api, iblis. Api bakar dengan api buat apa? Tok guru dia tak jawab. Ingat ke tak? Ha, kali ingat tak ayat tak, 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 tak cerita. Tapi mungkin ada yang baru dengar. Jadi tok guru dia apa? Main psikologi. Ambil seketul tanah tap atas dia. Bekok dai dia pergi report polis. Atau pergi mahkamah Mahkamah panggil Tok Guru Tok Guru dia kata aku nak jawab pada soalan dia je Yang awak sibuk kenapa Apa dia soalan Dia kata api bakar api Sekarang ni kita daripada tanah Aku tok dengan tanah seketul Bekak dari dia sampai repot polis ha, Kita ni kalau ada salah apa-apa Jangan ada main repot-repot polis lah Buat perkiraan baik-baik Boleh je kan ya, Tapi anak murid pun sampai ke Tok Guru pergi repot polis juga sebab kena ketuk atas kepala dia. Jadi akhir kali Tok Guru jawab, itulah nak bagi tahu kita ni tanah sepatutnya tak sakit dengan tanah. Ya, jadi jin api kalau masuk dalam api pun sakit juga. Wallahu alam itu cerita lambang Yang keempat wa ammal qasitun fakanu li jama'na hada. Jadi dalam ayat Quran kata wa ammal qasitun orang yang jahat. Satu lagi ayat tanda pelajar. Dalam surah Al-Maidah ayat 42, Inna Allah yuhibbul muqsitin. Muqsitin. Jadi dua perkataan ini berbeza, dua perkataan ini berbeza. Kalau kata qasit, qasit dengan makna jair, makna zalim, jahat. Kalau kata al-muqsit dengan makna adil, maknanya orang yang baik. Ayat berlawan, qasit dengan muqsit. Qasid tak ju Muqsid ju Semalam kita buat bandingan Salih so Okey baik Toleh Dengan ta to, Dengan ta Tulis Salih so baik Toleh tak baik Sama juga ni Qasid zalim Muqsid adil Ini bahasa Quran Bahasa Arab Jangan ada, jangan ada pening-pening Kena perhati betul-betul Soleh, toleh. Qasid, muqsid. Nah, itu berbeza. Jadi dalam ayat ini Allah Ta'ala sebut kepada kita bahawa siapa dia buat qasid, buat zalim, buat ngenak kepada orang, Allah Ta'ala akan hilangkan keberkatan. Umur dia, keberkatan rezeki dia, keberkatan ilmu dia, keberkatan amal dia. Berkat habis. Wabil jumlah, fa inha tamhaqu barakat ad-din jadi orang yang buat qasid orang yang buat derhak kepada Allah Taala mereka akan dicabut keberkatan daripada daripada kehidupan mereka ini yang kita takut para pelajar sekalian kata di para ulama wa annal abda la yuhramu ar-rizqa bizambi yusibuhu ada orang ini terhalang mendapat rezeki yang baik dengan sebab dosa dia mungkin dapat rezeki Luas, tapi rezeki yang tidak halal. Riba. Riba yang tidak diharamkan oleh kerajaan. Riba. Kalau rusuah jangan main. Oh, rusuah. Rusuah jangan main, diburu rata pindah. Daripada ujung rambut, ujung kaki diburu. Nah, ketika dia diburu, lah. ketika dia menjadi pemburu. Lepas pada tak jadi pemburu, dia pula diburu. Begitulah cerita rusuah dalam dunia sekarang. Tapi riba, siapa nak buru riba? Melekat je buru riba. Makhluk tak buru riba. Jadi ada orang yang diharamkan rezeki yang baik dengan sebab apa? Dengan sebab dosa yang dibuat, kita kata wala'iyahzubillah. Baiklah. Itu yang keempat, yang terakhir, yang kelima. Allah kata apa? Wa alla wistaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa linaftinahum fi. Jadi Allah kata siapa dia istiqamah di atas landasan yang benar Tuhan bagi nikmat untuk dia syukur. Ataupun tafsir yang kedua tadi, siapa dia istiqamah, tetap pendirian di atas kufur dia, dengan syirik dia, dengan maksiat dia, Allah Ta'ala beri juga, maka kata ulama, annal i'ta' i'ta' pemberian yang Tuhan beri, qadiyakunu fitnah, ada kalanya ujian, ada kalanya satu anugerah yang Tuhan beri kepada seorang hamba yang bersyukur. Jadi kita bimbang, kita dapat rezeki ni, tak tahu buat mana. Ujian ke pujian. Wallahu a'lam. Nah, jadi kena awe abi. Wa hada wa itu Allah kata apa? Kami akan turun ke hujan. Hadza wa'dun bil jazaa'i 'ala al-istiqamah fi din. Orang yang istiqamah di atas agama, atas dunia lagi Tuhan bagi pada dia kesenangan. Tak semestinya senang tu kaya, senang hidup, senang hati, bahagia atas dunia, nak tidur senang, nak bangun mudah. Nah, itu yang kita bimbang hari ini kita bimbang hari ini ja. jazak Tuhan bagi atas dunia banyak tapi di akhirat tak ada wal iazbillah saya dah cerita kepada kamu bagaimana sayidina Abdul Rahman bin Auf menangis dia ketika nak buka puasa kerana sebab dia kaya dia bimbang takut takut apa takut apa yang Tuhan beri atas dunia sekarang tak ada lagi bahagian di akhirat naudzubillah kita minta Allah taala mislamat dengan Allah Janganlah kita diberi kesenangan di dunia tak ada bahagian di akhirat. Lah, kita tak mau. Allahu akbar. Maka kesimpulannya dua kumpulan, orang yang istiqamah di atas landasan yang benar, mereka diberi diberi ujian oleh Allah Taala untuk bersyukur dan orang yang kufur nikmat, orang yang syirik, orang yang maksiat juga diberi kesenangan tapi kesenangan sebagai istidraj supaya mereka makin sombong, makin angkuh, makin takabur, makin lupa diri, makin lupa segala-galanya, akhir kali mereka akan dihumban ke dalam raka wal ayazubillah, kita minta pelindungan Allah Taala. Baiklah para pelajar, tamaklah kita lima faedah daripada ayat 14 sehingga ayat 17. Insya-Allah dalam siri yang akan datang kita akan sambung ayat 18 sehingga ayat 24. Ayat 18 sehingga ayat 24. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته